seorang lelaki berusia 46 tahun yang disabitkan kesalahan mengedar 1 kilogram kanabis di Singapura menjalani hukuman gantung di negara itu pada Rabu. Jabatan Kerja Raya JKR telah meminta kontraktor yang kompeten bagi memasang alat pengesan pergerakan tanah di lokasi kejadian tanah runtuh di Bukit Tungku. Harga runcit petrol RON 97 dan RON 95 serta diesel kekal tidak berubah bagi tempoh 27 April hingga 3 Mei depan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.